Hai hampa. Assalamualaikum. Ni aku ada satu, bukan satu lah, banyak tips lah nak bagi kat hampa. Tips hak yang laki hampa, hak yang jenis kaki komboy, kaki pirai, tak mau bawa bini. Ni aku nak bagi tips kat hampa. Okey, satu, time dia tidur, hampa pi potong wire truter dia. Hampa ambil kata wire truter dia. Apa pi potong lah wire kelas dia ke, apa pi potong wire minyak dia ke, apa pi lah cabut dia punya exhaust ke, apa cabut exhaust buat sorok ke. Lepas tu apa tikam lah tayar motor dia. Tikam toreh buang. Toreh biar panjang pun tak apa. Esok pagi dia mangkit, dia mesti mangkit awal nak pirai, dia nak keluar awal. Ni kedai motor tak ada buka lagi. Dia habis kuat pukul 10 11 baru kedai motor buka. Time tu apa dah tahu dah mesti lagi import tak dipin dia. Okey, apa tak tahu sangat ni. Apa cabut CDI dia apa buat sorok. Cabut CDI dia buat sorok, apa cabut plug dia buat sorok. Apa cabut. Kalau kod tak tahu sangat apa boleh Google. Law ni macam-macam dah. Apa Google lah macam mana nak buka semua tu. Nah. Apa boleh Google, apa boleh tengok. Hak ni bila kita abang kata nak ikut, mana boleh orang perempuan mana boleh ikut pi konvoi pirat, mana boleh. Semua orang jantan tu sudah buang. Aku tengok berlambur yang orang perempuan pi. Banyak ya yang bawa bini dia pi yang nak mau bawa siapa? Boleh. Kita nak ikut tak mau bagi. Apa buat macam tu? Ni tip aku bagi kat hampa. Hak yang jenis laki hampa tak mau bawa hampa pirat. Tak mau bawa pi konvoi. Ni aku tip aku bagi kat hampa, nanti hampa buat. Kok gamuk sangat. Kok gamuk sangat dia tak mau bawa juga. Susah apa? Ambil pasal boh dalam enjin dia. Boy, tak mau bawa sangat. Ada bini tak mau bawa. Susah ke nak bawa? Bawa lah pergi seronok sama-sama. Hati pun senang, bini pun hati pun sejuk. Boy. Ni hampa duk pergi seronok sorang-sorang. Balik kami ni kat rumah dengan anak tengok Dini, tengok Shilin. Tu ya. Hampa pergi seronok-seronok gelak kukik-kukik dengan member lah, apalah duk toya apa, duk kelentor hampa aku tak tahu. Balik mai, habis tu bini buat muka. Katalah bini buat muka lah. Macam mana tak buat muka? Hampa pi right, hampa pi sorang-sorang. Ada bini tak mau bawa. Orang lain hak bujan bawa kat markah depa. Hak ni bini ada tak mau bawa. Ya kan no? Ya kan? Ingat tip aku yang aku bagi kat hampa. Try buat. Buang. Toreh biar panjang pun tak apa. Esok pagi dia mangkit. Dia mesti mangkit awal nak pirai, dia nak keluar awal. Ni kedai motor tak ada buka lagi. Dia habis kuat pukul 10 11 baru kedai motor buka. Time tu apa dah tahu dah mesti lagi import tak dipin dia. Okey, apa tak tahu sangat ni. Apa cabut CDI dia apa buat sorok. Cabut CDI